dan keputusan nombor itu. Itu dua je kita percaya. Yang lain tu semua spin tuan. Ya. Di spin. Orang kita berikut sama juga. Macam saya kata lah benda macam yang diceritakan oleh Maulana Tasi Piramli dalam filmnya Dr. Rushdie. Dia kata benda setingkat jadi sedekah. Maknanya ini orang Yahudi, mereka suka memutarbelikkan. Ucapan itu asalnya ucapan yang baik, tapi bila orang Yahudi menukar bunyinya saja sudah jadi makna yang sangat buruk, yang berupa ejakan kepada Rasulullah SAW. Maka Allah Ta'ala memerintahkan dalam ayat 214 ni supaya para sahabat radhiyallahu anhum ajmain menukar kepada unzurna. Unzurna tu maknanya sama dengan rahina, tapi tak boleh nak diputar, tak boleh nak di twist, tak boleh nak di spin, tak boleh nak diberlitkan. Itu maksudnya. Wahal kedua-dua rahina dan unzurna kata bahasa Arab, tapi bila rahina memang Yahudi ubah sikit bunyi dia, jadi makna yang sangat buruk, seolah-olah satu penghinaan kepada Rasulullah SAW. Orang Yahudi ni macam-macam cara mereka nak menyakiti hati Rasulullah SAW. Tapi Nabi ni sabar. Sebab Nabi ni diutus rahmatan lil alamin. Nabi SAW diutus rahmat kepada sekalian alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan kami diutus kepada Muhammad untuk menjadi rahmat kepada sekalian alam. Bukan kami utuskan kamu untuk pemerangi manusia. Bukan kami utuskan kamu Muhammad untuk membunuh manusia yang tak mau beriman kepada kami. Walaupun mereka menghina kamu, walaupun mereka mengeji kamu, walaupun mereka mengejek kamu, mencerca kamu, memaki hamun kamu, kamu kena sabar wahai Muhammad. Wasabrun jamil. Sabar itu cantik. Innama yuwaffas sabiruna bighairi hisab. Dunia orang-orang sabar ini Allah Ta'ala akan berikan ganjaran yang tidak terkira. Dengan sabar. Kalau orang mengeji kita, orang mengutuk kita, apalah gunanya baca doa akhir tahun, awal tahun. Nabi tak pernah buat. Ya, Nabi tak pernah buat, tapi sahabat buat. Kerana sebab menjadi kebaikan kita berdoa kepada Allah SWT pada akhir tahun, kita minta supaya amalan kita pada akhir tahun yang lalu baru lepas ni, baru sudah ni, semuanya diterima oleh Allah Ta'ala, diberi pahala yang paling baik sekali. Dan kalau ada dosa yang kita kerjakan, dosa kita itu biarlah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kemudian dia pada tahun yang akan datang, yang baru ni, yang baru masuk satu malam, satu Muharram ni, belum sampai 3 jam lagi ni, kita mohon pada Allah SWT supaya membukakan segala pintu-pintu untuk melakukan amal kebaikan, dan ditutup segala pintu-pintu melakukan maksiat dan kejahatan dan penerhakaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu maksudnya doa. Takkan doa itu pun salah. Ini yang kita perlu perbetulkan. Sebahagian kecil daripada kita, pemikiran sebahagian kecil daripada kita, yang menganggap benda yang baik itu kalau bukan Nabi buat, tak boleh buat. Sedangkan Nabi kata tak ada masalah. Man sana sunatan hasanatan. Siapa yang mengajukan satu kebaikan, falahu ajruha, untuk dia pahala itu, wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Orang yang ikut melakukan amal kebaikan itu zaman berzaman sampai kiamat, so dapat pahala yang sama itu. Min ghairi an yanqusa min ujurihim syai', tidak berkurang sedikit pun, tuan. Itu maksudnya. Jadi kita janganlah ikut perangai orang Yahudi ini. Inilah riwayat yang pertama yang diriwayatkan oleh riwayat pertama, sebab turunnya ayat ini yang diriwayatkan oleh Ibnu Munzir yang bersumber dari As-Suddi. Ada satu lagi riwayat. Dalam riwayat lain dikemukakan bahawa kata rahina dalam bahasa Yahudi berarti caci maki yang jeli. Sehubungan dengan itu ada peristiwa sebagai berikut. Ketika kaum Yahudi mendengar para sahabat Nabi SAW memakai perkataan itu rahina, mereka sengaja mengumumkan agar perkataan itu mereka sengaja mengumumkan agar perkataan itu biasa digunakan dan ditujukan kepada Nabi SAW. Ada para sahabat Nabi radhiyallahu anhum menggunakan kata itu. Mereka ni orang Yahudi mentertawakan sahabat-sahabat itu. Maka turunlah ayat ini, ayat 104 surah Al-Baqarah. Ketika salah seorang sahabat itu, Sa'ad bin Mu'az, mendengar ayat ini, dia berkata kepada kaum Yahudi,
wahai musuh-musuh Allah, jika aku mendengar perkataan ini diucapkan oleh salah seorang di antara kamu secara pertemuan ini, akan aku penggal batang leher itu. Jadi bila turun ayat ini, bahawa Allah menyadari bahawa perkataan orang Iran itu digunakan oleh orang-orang Yahudi untuk mengejek Nabi SAW, Nabi SAW dan orang-orang Islam di Madinah ketika itu. Maka sangat puas bagi amaran pertama Yahudi, kalau kamu guna di perkataan ini sampai wayang kamu guna perkataan ini, aku akan penggal lagi. Begitu ya terkilatnya para sahabat dengan perbuatan orang Yahudi malah padahal para sahabat dari kalangan orang Ansar ini bercampur dengan orang Yahudi ini bertahun-tahun lama, daripada kecil sama-sama besar, sama-sama masuk sekolah. Kalau kita di sini sama-sama mancing ikan, sama-sama kelumbung sampai mati-mati lemeh bagai, bukan kita bina orang dah meninggal, tapi nak menggambarkan punya akrab tu, Ali Mutu, Ali Acor dan Mutu, berkawan daripada kecil besar, sama-sama pergi kelompong, sama-sama mancing ikan, sama-sama naik sikal, sama-sama kena kejar anjing kejar. Tiba-tiba bila dah sampai satu masa berlaku pertelingkan kaum, saling bunuh-membunuh antara ketiga-tiga. Ini yang berlaku ni. Sa'ad bin Mu'adz ni seorang sahabat dari kalangan orang Ansar. Sa'ad bin Mu'adz beritahu pada orang Yahudi, kalau kamu guna perkataan ini untuk menghina kami, Rasul kami, dan menghina kami akan penggal batang leher kamu. Kan itu. Kerana mereka menyadari orang Yahudi menggunakan perkataan orang ini untuk menghina mereka, menghina Nabi yang mereka kasihi, dan menghina mereka juga yang bercampur gaul bertahun-tahun lamanya. Hanya kerana mereka meluk agama Islam, mereka dihina seperti rupa oleh orang-orang Yahudi. Jadi ini dia kelaku orang Yahudi yang sangat keji di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kisah yang kedua ini diriwayatkan oleh Abu Naim dalam kitab Al-Dalail, dari As-Sudi, As-Sari, dari Al-Kalbi, dari Abu Salih, yang bersumber daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Dalam riwayat ini dikemukakan bahawa turunnya ayat ini, ayat 14 surah Al-Baqarah, ketika seorang lagi berkata, "Arini sam'aka." Diriwayatkan oleh Ibnu Jarir yang bersumber dari Al-Dhahab. Dalam riwayat ini dikemukakan bahawa pada waktu itu beberapa orang Yahudi mengatakan "Arina sam'aka", yang ditiru oleh beberapa orang Islam. Akan tapi Allah membencinya dengan menurunkan ayat ini, iaitu ayat 14 surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala tidak redha orang-orang Islam menggunakan frasa "Arina sam'aka", kerana frasa itu bersifat penghinaan. Allah Ta'ala turunkan ayat, kamu jangan pakai perkataan ini, kamu pakai dah unzurna, kerana maknanya lebih kuat sama. Wallahu a'lam. Kemudian dari riwayat lain dikemukakan bahawa kita kaum muslimin mengucapkan ra'ina sam'aka, datanglah orang yang berkata seperti itu, maka turunlah ayat ini, ayat 104 surah Al-Baqarah. Yang tadi diterus diriwayatkan oleh Bukhari bersumber dari Atiyah, dan yang ini pula diriwayatkan oleh Bukhari bersumber dari Qatadah. Dalam riwayat lain dikemukakan bahawa turunnya ayat ini adalah 104 surah Al-Baqarah sehubungan dengan ucapan ra'ina. Itu pasti dipakai kaum Ansar pada zaman jahiliyah, dan kerana ini dilarang oleh ayat ini. Ada riwayat lain mengatakan, diriwayatkan oleh Bukhari bersumber dari Atha, mengatakan perkataan ra'ina ini adalah perkataan yang biasa digunakan oleh orang-orang Ansar. Maka ayat Allah Ta'ala menurunkan ayat 104 ini melarang mereka memakai perkataan itu. Pakailah perkataan lain yang maknanya sama tapi lebih lembut sebutannya dan tidak mudah diputar belitkan oleh mana-mana musuh. Kan? Maknanya kita kalau nak menggunakan perkataan, kita sebagai satu pengajaran bagi kami para pendakwah, kami guru-guru agama, guru-guru takmir, pendakwah, penceramah, pendakwah. Bila kita menyampaikan ceramah, menyampaikan kuliah kepada masyarakat awam, janganlah digunakan perkataan yang kasar, walaupun maksudnya sampai. Jangan gunakan perkataan yang mencarut, perkataan yang kasar, yang keras, bodoh, bahadur. Jangan kita mengecop orang lain, orang lain yang tak sefahaman kita sebagai fasik, sebagai munafik, ahli neraka.
Jangan kita mencap orang yang kita kira melakukan bid'ah sebagai orang yang melakukan perkara sesat.